Sarawak akan melaksanakan penjanaan tenaga elektrik 100% hijau tanpa bergantung kepada bahan yang boleh mencemarkan alam. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping berkata, untuk tujuan itu pihaknya akan berbincang dengan Sarawak Energy Berhad SEB untuk membolehkan dua loji tenaga arang batu milik anak syarikat kerajaan Sarawak itu ditukarkan kepada loji yang bersumberkan biomas. Saya akan berbincang dengan pihak SCB selepas saya melawat power plant di Drag. Kita ada power plant yang menggunakan batu arang, iaitu di Sejingkat dan Balingian. Dan apa yang berlaku di Drag, dia menggunakan batu arang. Dan sekarang ini dia tak menggunakan batu arang, di replace dengan biomas. Dan investment dia tak banyak because sistemnya serupa. Ini akan kita gunakan untuk Sejingkat dan Balingian. Bahkan kita boleh jana lebih daripada 500 megawatt. Kita hanya memperkuatkan boiler dia dan juga dari sudut jenteranya, motornya, mesinnya yang boleh menjanakan lebih daripada 500 megawatt. Jadi kita boleh, rasa saya, Sejingkat boleh dinaik kepada 1 gigawatt. Masih, kerana kita nak decommission coal. Kita sibuk guna coal. Jadi oleh sebab teknologi yang saya lihat di Drag, menggunakan Drag, D-R-A-X-X, yang menggunakan biomas. Dan saya dah calculate, kita boleh gunakan hasil biomas kita untuk menjanakan, saya kira di Sejingkat kalau tambah sikit boleh 1 gigawatt, mana 1,000 megawatt. Untuk rekod, loji arang batu milik di Sejingkat kini menghasilkan tenaga sebanyak 210 MW, manakala loji arang batu di Mukal dan Balingan menghasilkan tenaga sebanyak 270 dan 624 MW.